Salam sejahtera. Hari ini saya membawa penonton semua untuk mengenali Borneo Airways. Borneo Airways Limited telah wujud pada tahun 1957. Ianya merupakan syarikat penerbangan di bawah pentadbiran British Borneo. Borneo Airways ini digunakan untuk menghubungkan tiga wilayah koloni British Borneo, iaitu Sarawak, Borneo Utara iaitu Sabah dan Brunei Darussalam. Syarikat ini menyediakan penerbangan penumpang, kargo dan mel udara di wilayah koloni British Borneo dan juga ke Singapura ketika itu. Pada tahun 1962, Borneo Airways Limited telah membeli semua saham syarikat Sabah Airways Limited kepunyaan Strait Steamship Company Limited. Borneo Airways Limited dan Sabah Airways Limited telah bergabung dan dijenamakan semula dengan nama Borneo Airways. Pada tanggal 16 September 1963, negara Malaysia telah dibentuk hasil gabungan Semenanjung Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Pembentukan negara Malaysia ini telah memberi impak yang besar kepada Borneo Airways. Ini kerana Borneo Airways hanya dibenarkan membuat operasi di dalam wilayah Borneo sahaja. Manakala operasi ke Semenanjung Malaysia dan Singapura diambil alih oleh syarikat Malayan Airlines. Pada tahun 1963, Malayan Airlines menjenamakan semula syarikat mereka kepada Malaysia Airlines. Dan Malaysia Airlines telah membeli kesemua saham Borneo Airways. Secara tidak langsung, inilah titik penamat bagi Borneo Airways. Ketika Borneo Airways beroperasi dahulu, penjualan tiket mereka bukanlah dijual oleh mereka sendiri. Tetapi tiket mereka telah dijual oleh pihak kedua, iaitu syarikat Steamship Limited. Setelah pengalihan kuasa oleh Malaysia Airlines, barulah tiket itu diuruskan sendiri oleh pihak penerbangan sendiri dan bukannya diuruskan oleh pihak kedua. Berikut merupakan pesawat-pesawat yang digunakan oleh Borneo Airways Limited. Berikut merupakan destinasi penerbangan Borneo Airways Limited. Berikut adalah gambar-gambar Borneo Airways Limited. Terima kasih kerana sudi menonton. See you in next video. Bye.